Terima kasih Amirul dari Kelantan. Lain pula di Pahang, semua PPS di daerah Raub dan Lipis ditutup. Namun ada satu PPS baru dibuka di Pekan. Kita langsung bersama pula Hazwan Azman di Kuantan. Hazwan. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan. Perkembangan banjir di Pahang pada ketika ini mula menunjukkan tanda positif apabila kesemua pusat pemindahan sementara PPS yang menempatkan penduduk terjejas banjir di daerah Raub dan Lipis ditutup sepenuhnya pada petang tadi. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat, pada ketika ini seramai 451 orang penduduk daripada 131 buah keluarga masih ditempatkan di 4 PPS. Kesemua penduduk terlibat banjir tersebut membabitkan daerah Temeloh, Bera dan Terbaru di Pekan, di mana sebuah PPS dibuka hari ini yang menempatkan 46 penduduk daripada 10 buah keluarga di PPS SK Sinar Mutiara Sungai Miang. Dan berdasarkan perkembangan baru hari ini, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Pahang telah menubuhkan 6 pasukan gerak cepat PGC bersiap siaga dalam usaha membantu penduduk terjejas banjir di negeri ini. Pengarah JBPM Pahang, Dato' Dr. Wan Muhammad Zaidi Wan Isa memaklumkan pasukan berkenaan ditempatkan di 6 daerah iaitu Kuantan, Pekan, Maran, Temeloh, Bentong dan Raub. Bagaimanapun, katanya, penugasan dan pengoperasian pasukan itu tidak tertumpu di lokasi penempatan sahaja tetapi boleh digerakkan di seluruh kawasan mengikut keadaan. PGC yang dianggoti 6 orang dan dilengkapi peralatan menyelamat serta kenderaan termasuk bot bagi operasi menyelamat kali ini. Baik, saya kira itu saja perkembangan semasa situasi banjir di Pahang ketika ini. Kembali bersama rakan penyampai di studio. Hazwan di Kuantan.